Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Alhamdulillah, masih kukuh. Anwar Ibrahim menunjukkan dia masih gah sebagai Perdana Menteri Malaysia, walaupun seringkali dituduh sudah hilang sokongan, habis sokongan, tidak layak jadi Perdana Menteri dan sebagainya. Tapi nampaknya apa yang berlaku semuanya sia-sia. Walaupun Hasan Abdul Karim menyebut bahwa undian RMK 13 ialah ujian kepercayaan kepada kerajaan madani pimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim, sebenarnya pembangkang adalah pembangkang yang pengecut, kata netizen dalam ruangan komen. Di Facebook page mengintai bersama ulama. Pembangkang sebenarnya tiada telur, katanya, untuk minta undi belah bahagi. Paling hebat dalam 8 hari RMK 13 dibahas, pembangkang hanya bahas RMK 13 dengan isu 13 Mei, buku RMK 13 nipis, ajak bertumbuk, isu arwah adik Zara Khairina. Kelima, PMX pakai baju batik Indon tapi kantoi baju batik lokal. Keenam, isu bendera terbalik. Ketujuh, isu tabung haji bagi kad company non-muslim. Kelapan, PMX bila nak minta maaf kad pago. Dan kesembilan, tukar nama Reflesia. Dalam paling banyak isu yang dorang mainkan ini, yang paling pelik semualah. Nomor 2, mereka kata buku RMK 13 nipis, itu pun dia hentam. Tiada lagi isu lain, mungkin dah habis idea. Selain itu, mereka juga tunggang tentang batik Anwar. Tapi sekalinya memalukan diri sendiri, terpaksa memohon maaf kepada pengeluar batik tersebut. Selain itu, mereka juga menggunakan isu tabung haji yang kononnya diberikan kepada company non-muslim. Akhirnya mereka juga terkantoi dengan memberikan kontrak kepada non-muslim. Selain daripada itu, yang paling lawak ialah apabila Wan Faisal kata tukar nama Reflesia kepada nama Anwar Ibrahim. Yang ini dia kena kutuk habis-habisan oleh rakyat Malaysia. Saudara, apa pula komen Anda tentang isu ini? Sebenarnya apa yang menariknya ialah Anwar Ibrahim tidak hilang keabsahan. Sebelum kita teruskan ulasan ini, izinkan saya kongsi dulu kepada Anda semua. Ini terapi imun Transovictor for Life, terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, apabila imun badan kita lemah, apabila imun badan kita jadi bodoh, apabila imun badan kita tidak lagi kuat, kita kena penyakit dan sukar sembuh daripada penyakit. Penyakit mudah menyenggap terhadap tubuh badan kita. Tapi apabila terapi imun ini mendidik dan mengajar imun badan kita jadi kuat, bijaksana, dan dapat mengenal mana satu lawan, mana satu kawan dalam tubuh badan kita, akar penyakit akan dihapuskan oleh imun badan, lalu kita sembuh daripada penyakit. Cepat dapatkan produk yang hebat ini melalui nombor telefon saya yang tertera. Selain itu, produk ini lulus KKM, halal, dan dan juga diperakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia dan juga di Malaysia. Cepat dapatkannya melalui nombor telefon yang tertera. Mungkin ini adalah jawaban kepada doa Anda selama ini untuk sehat dan sembuh daripada semua jenis penyakit. Saudara-saudara sekalian, terbukti Anwar Ibrahim mempunyai keabsahan yang luar biasa di parlimen apabila Anwar Ibrahim dapat lebih daripada 2/3. Saudara, persidangan Dewan Rakyat kemarin telah meluluskan usul rancangan Malaysia ke-13 RMK 13 tanpa sebarang pindaan pada jam 5.50 petang kemarin. Menariknya ialah rancangan Malaysia ke-13 itu diluluskan tanpa sebarang pindaan, dan menurut laporan yang kita terima juga menunjukkan bahawa beberapa ahli parlimen pembangkang turut menyokong RMK 13. Jadi sebenarnya pembangkang ini seperti sampah, kata Arif Riu. Sen Daing kata, itu dia. Bagaimana mereka kata mereka cukup jumlah, tapi akhirnya terbukti tak cukup jumlah. Maknanya tak perlu undi percaya, undi tak percaya atau undi sulit. Tidak perlu, kerana Anwar Ibrahim terbukti
sudah mempunyai sokongan yang cukup di parlemen. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Berita kali ini pastinya satu tamparan paling dahsyat, paling menakutkan untuk PAS. Apabila isu gaji guru pasti kini bermain. Guru pasti perlu dibayar gaji minimum 1.700 sebulan. Itu adalah kenyataan daripada Menteri Sumber Manusia Steven Shim. Wah, kalau ini betul-betul berlaku, saya pun tak tahulah macam mana PAS akan meneruskan agenda mereka. Silap-silap hari bulan, terpaksalah Tin Milo beredar di sana-sini. Guru pusat asuhan Tunas Islam pasti di bawah kendalian PAS perlu dibayar 1.700 sebulan, yaitu kadar minimum gaji pokok yang sudah dikuatkuasakan sejak 1 Februari lalu. Menteri Sumber Manusia Steven Shim berkata, pematuhan terhadap perintah gaji minimum tetap terpakai kepada guru pasti yang berjumlah hampir 10.000 orang. Justru itu, sekiranya terdapat ketidakpatuhan terhadap PGM 2024, saya sarankan agar perkara ini dilaporkan kepada pihak Jabatan Tenaga Kerja untuk Siasatan, katanya lagi. Steven berkata demikian ketika menggulung perbahasan rancangan Malaysia ke-13 RMK13 di Dewan Rakyat semalam. Sebelum kita teruskan ulasan ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda dengan tanda pagar Kami Sayang Malaysia. Tapi sebelum itu, izinkan saya untuk kongsikan dulu ini terapi imun Transvector for Life. Terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, kita kena penyakit karena imun badan kita yang lemah. Kita tidak sembuh daripada penyakit karena imun badan kita yang bodoh. Tetapi apabila imun badan kita bertindak kuat, bijaksana, karena terapi imun ini mendidik imun badan kita jadi bijaksana dan mengenal mana satu lawan, mana satu kawan dalam tubuh badan kita, imun badan kita akan menghapuskan akar penyakit yang ada dalam tubuh badan kita. Lalu kita sembuh karena imun badan kita yang menghapuskan akar penyakit itu. Dapatkan produk ini melalui nomor telepon yang tertera, dan ini ada produk yang lulus KKM, halal, dan diperakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia. Mungkin ini adalah jawaban kepada doa Anda selama ini untuk sembuh daripada penyakit. Saudara-saudara sekalian, Steven juga berkata, bahwa guru-guru pasti yang hampir 10.000 orang juga perlu pematuhan terhadap perintah gaji minimum, yaitu Rp1.700. Sebelum ini, Ahli Parlimen Al-Sutah Afnan Hamimi Taib Azamuddin yang juga Ketua Pemuda PAS menegaskan bahawa bayaran yang diterima oleh guru pasti adalah allowance sukarelawan, bukan gaji tetap. Timbalan Presiden PAS Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man yang juga Ahli Parlimen Kubang Krian pula pernah dilapor berkata, pasti sebagai jihad pendidikan dan menghargai dedikasi guru yang terus memberi khidmat meskipun menerima allowance rendah. Sementara itu, Mursyidul Ampas Datuk Hasim Jasin menegaskan bahawa ramai yang memohon menjadi guru pasti walaupun tahu allowance rendah, menunjukkan niat mereka berkhidmat dengan ketulusan hati, katanya lagi. Hashim juga berkata guru pasti hanya mengajar antara pukul 8 pagi hingga 12 tengah hari, dan allowance dibayar berdasarkan kemampuan keuangan pihak pasti. Wah, saudara-saudara sekalian, ini satu tamparan hebat yang mungkin adalah berita buruk kepada PAS, yaitu gaji pasti perlu dibayar gaji minimum Rp1.700 sebulan. Tapi kalau memang itu bukan gaji, itu allowance ataupun pemberian sagu hati kepada sukarelawan, mungkin gaji minimum Rp1.700 ini tidak dapat dilaksanakan kepada pasti. Tapi kita kasihan juga lah kan, walaupun mereka sukarelawan, tapi mereka juga tetap memerlukan uang untuk meneruskan hidup mereka. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Bye-bye.